لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن التعليم والتعليم تذكر والتذكير والنفر للانتفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى اتباع مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Sampai pada surat surat 53. pada Rasulullah sudah ya. Baju bersih Rasulullah. Masa dalam bulan yang lalu ada seorang yang bertanya berkenaan dengan memakai cincin bagi perempuan. Saya katakan kalau cincin emas adalah halal dipakai untuk perempuan dan jari yang mesti diletakkan bagi perempuan adalah salah satu daripada 3 jari. Jari yang diperbolehkan, yang menjadi pertikaian antara ulama di dalam larangan Rasulullah kepada sesiapa sahaja termasuk perempuan untuk memakai cincin pada 2 jari, yaitu pada ibu jari, yang kedua adalah pada jari telunjuk. Yang dilarang antara jari yang belakang tak dengar dan punya suara pun terhang. Hukum memakai cincin bagi perempuan. Emas adalah halal. Meletakkan cincin bagi perempuan berbeza dengan laki-laki. Kalau laki-laki yang sunnah adalah jari kelingking, mengkelingkingkan baik kiri ataupun kanan. Karena baginda pernah menggunakan cincin di sebelah kiri, pada masa yang sama pernah pun juga menggunakan di sebelah kanan. Hanya kebanyakan ulama lebih cenderung bagi laki-laki memakai di sebelah kanan bahagian jari kelingking disebabkan oleh karena anggota kanan selalu untuk perkara-perkara yang baik, maka lebih didahulukan berbandingkan kepada yang kiri. Tapi tidak salah bagi laki-laki bagaimana menggunakan cincin di sebelah kiri, khususnya di bahagian jari kelingking. Tapi bagi perempuan ada larangan daripada baginda Rasulullah untuk menggunakan cincin pada 2 jari, jari ibu jari dengan jari telunjuk. Larangan itu mempunyai 2 penafsiran antara makruh ataupun haram. Tapi yang diperbolehkan bagi perempuan adalah 3 jari, kelingking, jari manis maupun jari tengah. Ini yang diperbolehkan. Terulang sebelah kiri, sebelah kanan tak jadi masalah. Bagi laki-laki hanya disunnahkan di bahagian jari kelingking sahaja. Ada nas yang mengatakan kalau laki-laki memakai pada jari manis, tapi yang lebih asah, yang lebih kuat adalah pada jari kelingking. Baju besi bab 14, baju besi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baju besi yang dimaksudkan adalah dia baju besi yang diletakkan di bahagian tubuh badan bila mana untuk berperang, dan selalunya baju besi itu sampai kepada bahu dan disambung dengan penutup kepada tangan juga,
dan yang diletakkan di kepala itu namanya mayofar, daripada besi juga. Mayofar itu letakkan besi. Kalau kita mungkin pernah tengok gambar filem apa itu, letakkan di atas ini, kemudian dia ada yang macam rantai yang jatuh ke bawah, ataupun yang ditutup terus hanya nampak muka atau mata sahaja. Itu namanya mayofar. Tapi kalau yang dipakai itu namanya adirak, atau apa itu yang namanya baju besi, baju yang dipakai pada tubuh badannya. Hadis daripada Sayyidina Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Zubair ibn al-Awwam adalah cousin kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibunya bernama Safiyah. Safiyah itu adik-beradik dengan ayahanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Zubair adalah termasuk orang yang setia kepada baginda Rasulullah pada setiap keadaan. Dan beliau adalah dikenali dengan hawari atau penolong utama kepada Rasulullah, bermula daripada kecilnya lagi dan juga sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi atau diangkat menjadi nabi. Zubair bin Al-Awwam. Zubair bin Al-Awwam menikah dengan kakak Siti Aisyah atau adik Siti Aisyah, yaitu Asma binti Abi Bakar. Melahirkan anak bernama Abdullah ibn Zubair ibn Al-Awwam. Jadi Nabi kahwin dengan Aisyah, Zubair kahwin dengan adik-beradik Siti Aisyah yang bernama Asma binti Abi Bakar. Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu berkata, "Kana 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud dir'an, fanahadha ila as-sakhrati falam yastati' fa'adat al-hadra tahtahu wa sa'ida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta istawa 'ala as-sakhra." Pada hari peperangan Uhud, peperangan Uhud berlaku pada tahun ketiga daripada hijrah Nabi Muhammad SAW, yang lebih kurang setahun setelah peperangan Badar. Peperangan Badar berlaku tahun kedua dan peperangan Uhud berlaku tahun ketiga. Pada peperangan Badar, kaum muslimin memenangi peperangan itu. Pada peperangan Uhud, kaum muslimin kalah dalam peperangan tersebut. Ini peperangan Uhud. Dinamakan peperangan Uhud disebabkan oleh kerana medan perang berlakunya peperangan itu adalah di tanah Uhud, yaitu tak jauh daripada kota Madinah. Dan Uhud itu adalah nama sebuah gunung, kan? Nabi SAW memakai dua baju besi. Yani kalau dua baju besi yang dipakai bermakna satu, dia adalah untuk lebih safety, karena baju besi pada waktu itu pun terkadang boleh pecah dengan kuatnya pukulan pedang musuh, bila mana orang yang memukul itu mempunyai kekuatan yang luar biasa, dan besi atau pedang yang digunakan itu adalah daripada besi yang tajam ataupun yang kuat juga. Baju besi pun boleh pecah. Ada satu masa ada itu satu lawan satu antara Sayyidina Ali dengan Amr bin Abdul dalam peperangan Badar, dalam peperangan Khandaq. Amr bin Abdul ini salah seorang faris, dia penunggang kuda yang hebat. Dalam peperangan Khandaq itu, Amr bin Abdul dapat menyeberangi parit yang begitu lebar, karena kudanya itu cukup hebatlah, sudah boleh macam terbang macam kuda itu. Dia cabar kepada kaum muslimin, siapa yang berani lawan kepada saya, hanya satu lawan satu.
Sayyidina Ali bangkit, ya Rasulullah, izinkan saya lawan kepada orang itu. Kata baginda Rasulullah, kata Sayyidina Ali, baginda Rasulullah mengatakan, Ali, kamu duduk. Tapi tunggu yang lain, siapa yang akan menawarkan diri. Sampai tak ada jawab, kata Amr bin Abi Lu'lu'at mengatakan, mana syurga yang dijanjikan oleh agama yang kamu memberitahukan siapa yang mati di antara kamu masuk surga dan siapa mati di antara kamu masuk neraka. Siapa yang masuk surga di antara kamu? Dia kata macam itu, Amr bin Abi Lu'lu'at. Bangkit lagi Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Rasulullah izinkan saya. Kata baginda Rasulullah duduk. Sampai 3 kali Amr bin Abi Ja'far tadi bangkit, Sayyidina Ali bangkit, ya Rasulullah, izinkan saya lawan. Kata baginda Rasulullah, Ali, itu Amr bin Abi Lu'lu'at, yakni maksudnya orang yang kuat dan apa itu hebat. Kata Sayyidina Ali, saya Ali bin Abi Thalib, apa kurangnya juga? Akhirnya dipakaikan serban oleh Nabi, naik dia lawan. Amr bin Abi Lu'lu'at pada waktu itu memakai baju besi. Dan sampai atulah 1 lawan 1 antara Sayyidina Ali dan Amr bin Abi Lu'lu'at. Amr bin Abi Lu'lu'at mengatakan, kamu siapa? Kata Sayyidina Ali mengatakan, ana alladhi sammatni ummi Haidarah. Saya ini yang dikasih nama oleh ibu saya, Haidarah. Haidarah ini nama singa atau nama harimau. Nama lain Sayyidina Ali, yakni kiasan untuk kalau dia ini adalah orang yang kuat juga. Falhasil kata Amr bin Abi Lu'lu'at mengatakan, kamu ini anak kepada orang yang menjadi sahabat kepada saya dulu, yakni Abah Sayyidina Ali kawan dengan Amr bin Abi Lu'lu'at dahulu. Saya tak akan bunuh kepada anak sahabat saya. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kalau saya akan bunuh kepada kamu dan tak akan beredar kepada sini, itu salah satu daripada kita yang mati. Amr bin Abi Lu'lu'at dicabar. Amr bin Abi Lu'lu'at ego juga lah, budak kecil nak lawan kepada saya, pelik kepada saya. Dia turun daripada kudanya, disembelih kudanya. Kuda yang hebat tadi. Sebagai kiasan dia tak akan lari. Beradu dengan Sayyidina Ali sampai agak lama, debu pun naik. Baginda Rasulullah hanya mampu berdoa pada waktu itu. Baginda berdoa sehingga terdengar suara teriakan Allahu Akbar. Teriakan Allah Sayyidina Ali mengenai kepada terus kepada bahagian daripada itu tempat tengah kepala Amr bin Abi Lu'lu'at yang menggunakan baju besi dan baju besinya terus sampai dan baju besinya sekarang. So kekuatan itu seseorang apa itu beza satu dengan yang lain. Terkadang orang yang kuat pukulannya dan apa dapat mematahkan ataupun mengkoyakkan baju besi itu. Dan baginda memakai baju besi 2 untuk agar supaya lebih safety, lebih selamat menggunakan baju besi. Yani kalau pecah satu masih ada satu lagi. Pada masa yang sama, baginda Rasulullah yang kalau pakai 2 baju besi, tentunya baju itu berat. Artinya memikul, memakai baju besi 2 adalah menunjukkan kalau badan seseorang itu akan semakin berat. Kita kalau ditimbang, kita gunakan bag, kita guna baju belum dalam poket ada kitab lagi kan, kemudian kita pakai selipar, dah berapa semua. Berbandingkan kalau kita timbang berat badan itu tak ada barang yang dibawa dalam baju ini, beza timbangannya berapa. Sebab apa? Yang ada yang benda yang dibawa. Baju besi 2 itu adalah berat. Menunjukkan juga kalau baginda Rasulullah ketika waktu itu memakai 2 baju besi adalah untuk keselamatan. Yang kedua adalah menunjukkan bahwasanya baginda membawa baju yang berat yang dipakai oleh Nabi. Dapat kita ambil di sini bagaimana baginda Rasulullah SAW berhati-hati ataupun mempunyai persediaan yang lengkap bila mana ingin melakukan sesuatu, yakni bersedia untuk keselamatan baginda pakai 2 baju besi. Maka dalam hal ini manusia bila mana ingin melakukan satu perkara
mesti persiapan awal itu sudah dipersiapkan. Seperti mana nak berperang, bersiap dengan baju besi, dan seboleh mungkin keselamatan boleh didapat atau boleh dicapai. Demikian juga seseorang itu adalah mengambil persediaan kepada apa saja perancangan yang ingin dilakukan, baik itu peperangan atau baik itu musafir ataupun baik itu kerja ataupun apa saja. Persiapan adalah merupakan sunnah kepada Nabi SAW. Maka baginda SAW hendak memanjat di atas batu besar untuk memperlihatkan kepada tentera Islam bahawa baginda SAW masih lagi hidup. Namun baginda SAW tidak mampu kerana baju besinya yang begitu berat, dan baginda SAW telah lemah akibat darah yang terlalu banyak keluar daripada jasadnya yang mulia. Maka baginda SAW menyuruh Talha radhiyallahu anhu duduk mencangkung, yakni sambil menunduk macam itu, dan baginda memanjat bahunya, hingga baginda SAW berada di atas batu besar itu. Selanjutnya Zubair berkata, "Sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul awjaba Talha." Maka saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajiblah Talha masuk syurga dengan perbuatannya itu. Yang dimaksudkan adalah, saya katakan sebentar tadi, kalau dalam peperangan Uhud ini kaum muslimin mengalami kekalahan disebabkan oleh kerana para pemanah yang dilarang untuk turun tidak mendengar apa yang dinasihatkan oleh Rasulullah, yang Nabi berpesan, kami menang atau kalah, kamu jangan turun. Sebab para pemanah pada waktu itu berada sebagai benteng kaum muslimin, berada di belakang. Ini strategi yang diatur itu, para pemanah di belakang, kaum muslimin yang berperang dengan pedang itu di bawah. Jadi musyrikin berada di sebelah sana. Jadi sementara kaum musyrikin itu datang untuk menyerang kepada kaum muslimin, mereka diserang daripada dua arah. Arah pertama daripada bawah, muslimin yang maju. Arah yang kedua adalah daripada atas. Sebelum mereka jumpa kepada kaum muslimin, dihujani dengan panah daripada atas, sehingga yang sampai kepada kaum muslimin untuk berperang dengan menggunakan pedang adalah sedikit sahaja. Kebanyakan daripada mereka sudah yang kena panah terlebih dahulu atau lari bertempiaran sebelum terkena panah dan sebelum berhadapan dengan kaum muslimin. Jadi bantuan waktu itu, jumlah kaum muslimin dengan kaum musyrikin adalah jauh. Jumlah musyrikin lebih kurang 3.000 orang, jumlah muslimin lebih kurang tak sampai daripada 1.000. Belum lagi kaum munafikin yang berkhianat pada waktu itu. Fadil Syahid adalah baginda Rasulullah SAW mengatur strategi seperti itu untuk berbentengkan pada gunung Uhud sebagai pertahanan kaum muslimin. Nabi berpesan, menang atau kalah, kamu jangan turun. Maka kaum muslimin yang pada awalnya melihat kaum musyrikin banyak mati dan lari berterpiaran dengan dibantu oleh para pemanah di belakang, kaum muslimin yang di bawah, para pemanah, pemegang tombak dan juga yang menggunakan pedang, mengambil harta rampasan atau harta yang ditinggalkan oleh kaum musyrikin yang lari bertempiaran itu, pedangnya, emasnya, apa sajalah yang ada harta yang dibawa oleh mereka itu. Mereka kaum muslimin berebut untuk mengambil harta itu kerana di dalam hukum Islam dia ada istilah namanya as-salab. As-salab itu harta yang boleh dimiliki oleh seseorang ketika berperang, yang dia pada waktu itu dapat membunuh kepada salah seorang musyrikin, yang kaum musyrik itu mempunyai harta, katalah pedangnya, baju besinya, pelananya, itu boleh dimiliki sendiri tanpa daripada pembahagian harta rampasan perang yang akan dibagi oleh Rasulullah. Itu lain hal. Maka mereka para pemanah melihat kepada kaum muslimin yang
tengah mengambil harta kaum musyrikin yang ditinggalkan itu, mereka baru melihat, kita sudah menang ini. Jom kita turun, mungkin boleh mendapatkan bahagian daripada harta yang ditinggal oleh kaum musyrikin. Panglima atau ketua pemanah yang diamanahkan oleh Rasulullah itu mengingatkan kepada para pemanah, 50 orang lebih kurang mereka di atas, kamu jangan turun, ingat tidak pesan Nabi, kita menang kalah jangan turun. Kata mereka mengatakan bahwasanya ya, disebabkan oleh kerana itu maksud jangan turun kalau peperangan belum selesai. Tapi ini peperangan sudah selesai, mereka sudah lari bertempiaran, kita pun dah menang. Mereka tidak menyadari kaum musyrikin mempunyai dua strategi yang berhadapan langsung dengan kaum muslimin, dan strategi kedua pasukan yang sedang menunggu kesempatan atau keadaan yang sesuai untuk mereka juga menyerang kepada kaum muslimin yang dipimpin oleh Khalid bin Walid yang sebelum memeluk kepada agama Islam pada waktu itu. Maka kesemuanya turun, hanya ada beberapa orang termasuk kedua pemanah itu yang tidak turun disebabkan berpegang kepada amanah Rasulullah SAW. Maka semuanya turun dan mengambil harta rampasan perang yang ditinggalkan oleh kaum musyrikin. Khalid bin Walid yang memantau dari jauh keadaan pada waktu itu, strategi perang yang memantau melihat kekuatan kaum muslimin ada pada para pemanah itu. Sebab musyrikin masa maju dipukul dengan para pemanah, banyak yang mati, mereka lari takut mati, yang maju sedikit yang berhadapan dengan pedang. Maka yang banyak menghalau kaum musyrikin para pemanah. Khalid bin Walid berpikir macam mana strategi nak menguasai tempat yang pertahanan yang kuat itu. Kebetulan pada waktu itu para pemanah berturun, Khalid bin Walid mengambil peluang untuk menguasai pertahanan kaum muslimin daripada arah yang berlainan menaiki kepada gunung yang ditempati oleh para pemanah, dan beberapa orang yang ada pada waktu itu adalah dibunuh termasuk kedua para pemanah. Maka keadaan terbalik. Tadi kaum muslimin kuat, sekarang kaum muslimin yang menjadi sasaran hangat mudahlah. Dia di atas tinggal serang saja macam ni, daripada atas yang mudah nak menyerang berbandingkan kita nak berhadapan macam itu. Kali ini keadaan terbalik. Khalid bin Walid berada di atas dan menyerang kepada kaum muslimin yang sedang berada di bawah itu. Keadaan muslimin yang diserang daripada atas, kaum muslimin berusaha untuk menguasai kembali, tetapi memang tidak ada kesempatan sebab jumlah kaum musyrikin yang ada di atas gunung pun ramai pada waktu itu. Kaum musyrikin yang tadinya lari itu panggil balik untuk kembali. Jadi kaum muslimin diserang daripada dua arah. Daripada belakang Khalid bin Walid, daripada hadapan yang tadi kaum musyrikin lari dia kembali. Jadi agak kalang kabut macam mana berperang dari dua arah. Itu yang menjadikan tidak terkawal kaum muslimin disebabkan kerana keadaan diserang daripada dua arah yang berbeza. Maka sebagaimana saya katakan, peperangan itu adalah kaum muslimin mengalami kekalahan dan lebih kurang ada 70 orang yang syahid dalam peperangan Uhud, termasuk Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, termasuk yang luka pada waktu itu ramai juga, termasuk baginda Rasulullah SAW. Tumpuan utama kaum musyrikin adalah untuk membunuh kepada Nabi SAW. Maka yang dicari itu adalah Rasulullah. Seorang wanita bernama Nusaybah atau Nasibah, ya, bacaannya ada dua, Nasibah atau Nusaybah, binti Ka'ab al-Ansariyah, daripada Ansar, yang bertugas pada waktu itu sebagai jururawat ataupun membantu kepada kaum muslimin yang sedang berada dalam keadaan luka ataupun perlu minum ataupun perlu apa. Ada beberapa wanita yang dibawa oleh baginda Rasulullah untuk membantu para pejuang pada waktu itu sebagai perawat ataupun sebagai juru masak ataupun
yang menyediakan makanan dan bidang kebajikan lah. Termasuk salah seorang daripada mereka Nusaybah atau Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah. Ketika sedang menyediakan, ingin membawa keadaan bertempiaran macam itu sudah tidak terkawal, maka profesi berubah daripada jururawat menjadi pejuang. Dia tinggalkan itu apa punya tugasan, nak merawat ke, nak bagi makan ke, dia ambil pedang. Subhanallah, pakai pedang tak pakai baju besi. Berjumpa dengan seorang lelaki bernama Ibnu Qam'ah. Ibnu Qam'ah yang memang semangat untuk dia yang membunuh kepada Rasulullah. Berjumpa dengan Nusaybah ini, lalu tanya, mana itu Muhammad? Hari ini satu antara dua, kalau bukan dia saya yang mati. Memang yang dicari Rasulullah itu kaum muslimin dibunuh bukan karena nak bunuh kepada mereka, tujuannya nak cari kepalanya siapa. Maka berjumpa dengan Nusaybah ini, kata Nusaybah, kalau bahasa sekarang, langkahi dulu mayat saya. Ya, dilawat oleh Nusaybah. Dan ini yang bercerita Nusaybah sendiri sebelum wafat itu bercerita kepada cucunya atau anak saudaranya. Kata Nusaybah mengatakan, saya jumpa dengan dia dan saya berduet, beranggah dengan dia. Sayang dia pakai baju besi, kalau tidak saya punya pedang dah kena dia punya tubuh badan. Dan setiap kali pukul kena baju besinya. Bukan macam setengah hari pukulannya pakai baju besi, kena juga. Tapi pukulan Nusaybah waktu itu adalah tidak sampai mengenai kepada tubuh badan karena terhalang oleh baju besi yang dipakai oleh Ibnu Qam'ah. Sehingga Ibnu Qam'ah ini yang menggunakan pedangnya menusuk tepat kepada bahagian leher Nusaybah, tapi tidak menepati kepada bahagian yang mematikan. Dan kata Nusaybah, dan saya nampak kata orang yang menceritakan Nusaybah sendiri, berlubang saya punya leher, dia kata, darah mengeluar. Sementara hal ini disaksikan oleh Rasulullah SAW. Nabi nampak, kata baginda Rasulullah, saya tidak tengok ke kanan kecuali saya nampak itu Nusaybah. Saya menoleh ke kiri kecuali saya nampak kepada Nusaybah. Maknanya Nusaybah pada waktu itu dia menghalang sesiapa yang datang mengarah kepada Rasulullah bila mana daripada kanan, dan akan berpindah ke kiri kalau ada orang datang mengarah kepada Rasulullah dari sebelah kiri. Macam itu orang ini. Jadi tujuannya bukan nak bunuh juga kepada orang kafir itu, nak melindungi kepada Rasulullah, walaupun dengan membunuh kepada sesiapa sahaja yang datang mengarah kepada Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah yang sedang luka pada waktu itu, salah seorang daripada anak Nusaybah yang ikut dalam peperangan itu sedang melindungi dan menjaga juga kepada Rasulullah. Kata Rasulullah ketika melihat kepada Nusaybah yang sedang berlumuran darah keluar daripada lehernya itu, dia berkata kepada anaknya, kamu pergi sana, kamu tolong kamu punya ibu itu. Rasulullah berpesan kepada anaknya, anak itu bangkit pergi kepada ibunya dan coba untuk dididikkan entah apa benda di sini untuk untuk supaya darahnya berhenti. Kata ibunya, wahai anakku, kamu jangan lepaskan masa untuk kamu jaga itu Rasulullah. Disuruh balik pergi jaga Rasulullah SAW. Wahakala ibu dengan anak yang kedua-duanya adalah hanya tumpuannya untuk melindungi kepada Nabi Muhammad SAW. Syahid adalah sampai pada akhirnya kata orang yang memandikan Nusaybah waktu setelah meninggal dunia, saya dapati lebih kurang ada 13 atau 14 kesan luka di tubuh badannya ketika dimandikan, termasuk bahagian daripada leher yang yang terluka ataupun terkena pedang Ibnu Qam'ah dan melukai kepada Nusaybah. Meninggal setelah peperangan Musailamatul Kadzdzab. Setelah Musailamatul Kadzdzab, yang setelah wafatnya Rasulullah, sebab dia geram sangat dengan Musailamatul Kadzdzab. Pasal apa?
Musailamatul Kadzdzab. Tahu Musailamah itu yang mengaku Nabi setelah wafatnya Rasulullah. Diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Salah seorang yang ikut daripada peperangan itu anak Musailamah. Anak Musailamah termasuk daripada orang yang ditawan oleh Musailamah. Ditawan oleh Musailamah. Dia dengan satu orang lagi. Ditanya oleh Musailamah, adakah kamu yang saksi kalau tidak Tuhan selain Allah? Ini kawan salah seorang sahabat Nabi lah, kawan kepada anak Musailamah. Dia kata, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ada syahadat ya Rasulullah, adakah kamu yang saksi kalau saya ya Rasulullah juga? Kata Musailamah. Orang ini tahu kalau dia tak berkata begitu dia akan dibunuh. Maka dia menggunakan apa itu macam amal bin Yasir, yakni mengatakan dalam lisannya tapi tidak dalam hatinya. Maka dia tak dibunuh. Giliran anak Nusaybah ditanya, adakah kamu naik saksi tidak Tuhan selain Allah? Dia kata, saya naik saksi tidak Tuhan selain Allah. Adakah kamu naik saksi kalau saya adalah Rasulullah? Kata anak Musailamah, saya tak dengar apa kamu cakap. Dipotong tangannya. Diulang balik. Adakah kamu naik saksi tidak Tuhan selain Allah? Dia kata, ya. Adakah kamu naik saksi kalau saya adalah Rasulullah? Dia kata, saya tak dengar apa kamu cakap. Potong yang kedua tangannya. Ditanya balik. Dia jawab yang sama. Dipotong kakinya. Tanya balik, jawab balik, dipotong kaki sebelahnya. Disakiti satu demi satu daripada anggota tubuh badannya, berpegang kepada apa daripada arti hakikat iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersemadi di dalam hatinya, tidak mahu untuk mengatakan kalau Musailamatul Kadzdzab adalah utusan Allah SWT. Walaupun dia boleh mengambil langkah seperti Ammar bin Yasir, tapi dia kan tak boleh, tak ada Nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Sedikit demi sedikit anggota tubuh badannya itu dilukai oleh Musailamatul Kadzdzab yang pada akhirnya dibunuh. Ibunya tahu. Peperangan yang kedua melawan kepada Musailamatul Kadzdzab. Kata ibunya datang kepada Sayyidina Abu Bakar. Waktu itu dalam khilafah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata Musailamaah mengatakan, saya nak join juga dalam berperang. Hukum berperang bagi perempuan tak wajib, yang wajib bagi laki-laki. Musailamaah datang kepada Sayyidina Abu Bakar, saya nak join dalam peperangan ini. Kata Sayyidina Abu Bakar, seperti kamu tak ada orang yang boleh larang, ikut kamu perang dakwah. Sebab Sayyidina Abu Bakar tahu macam mana dia melindungi kepada Rasulullah SAW. Ini adalah satu keputusan yang diambil mengikut ijtihad Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, melihat kepada bagaimana itu Nusaybah dalam peperangan sebelumnya bersama dengan Rasulullah SAW. Mithluki, seperti kamu boleh diizinkan untuk berperang bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar berpesan kepada Khalid bin Walid setelah masuk Islam, kamu jaga ini orang ini. Jadi dalam masa berperang itu yang jaga Nusaybah seorang yang digelar dengan Saifullah, pedangnya Allah, Khalid bin Walid, orang yang hebat. Sayyidina Abu Bakar pilih orang yang hebat, suruh jaga ya, supaya jadi pengawal pribadi, selalu melindungi kepada Nusaybah. Dan peperangan yang itu, kata Nusaybah, saya nampak kepada Musailamatul Kadzdzab, maka saya terus meluru kepada dia, terus mengarah kepada Musailamatul Kadzdzab. Saya cuba untuk berlawan dengan dia tentang Musailamatul Kadzdzab, atau salah seorang daripada pengikut Musailamatul Kadzdzab yang melawan kepada Nusaybah, yang akhirnya tangan Nusaybah pun terkena pedang dan terputus daripada tempatnya. Maka dia pun tetap juga nak cari itu. Sebelum sampai kepada Musailamah, ada orang yang melawan kepada Nusaybah sampai akhirnya putus tangan Nusaybah, tapi dia tetap nak pergi juga. Ini adalah yang bunuh kepada anakku, kata
kata ibunya, kata Musailmah. Menghampiri kepada Musailamatul Kadzdzab, didapati sudah jatuh mati. Kemudian di sekitar Musailamatul Kadzdzab ada 2 orang. Satu anaknya yang lain, jadi 2 orang anak laki-laki yang dibunuh sebelumnya. Ini anak yang lain dengan Wahsy yang melontarkan tombak untuk membunuh kepada Sayyidina Hamzah sebelum memeluk kepada agama Islam. Maka Wahsy berazam untuk membunuh menggunakan keahliannya di dalam melompat untuk membunuh kepada Musailamatul Kadzdzab. Maka digunakan oleh Wahsy untuk membunuh, dan disebut oleh 2 orang, Wahsy dan juga anak Musailmah yang lain. Kata Musailmah mengatakan, kamu bunuh kepada dia? Dia kata ya. Okey, lega dia punya hati, sebab yang membunuh juga daripada anaknya sendiri yang membunuh kepada Musailamatul Kadzdzab yang telah menyakiti kepada anaknya yang lain. Syahid adalah apa cerita Musailmah ini? Syahid adalah keadaan peperangan Uhud pada waktu itu adalah amat kacau bilau, dan kaum muslimin lari bertempiaran, dan Rasulullah SAW pun menghindari daripada banyak orang yang mencari kepada Rasulullah, dan baginda bersabda dikelilingi oleh 6 atau 7 orang yang membentengi Rasulullah SAW. Mereka mengatakan, ya Rasulullah, kamu jangan pergi, jangan kamu tunjukkan kepada kamu sehingga mereka boleh nampak kamu itu di mana, bahkan ramaikan. Jadi sambil menunduk Nabi itu, tapi ada sebahagian musyrikin yang nampak itu yang mengejar kepada Nabi SAW. Sementara Nabi berusaha untuk menyelamatkan diri dengan beberapa orang sahabatnya untuk menaiki gunung. Salah seorang daripada mereka bernama Abu Dujana atau siapa daripada 6 orang itu yang mengelilingi Rasulullah. Ada seorang daripada mereka yang terbunuh ketika menjaga Rasulullah, dan masih belum syahid, tapi darah sudah banyak. Sementara Nabi pun juga terluka, Nabi rehat sekejap, Nabi panggil atau Nabi suruh sahabatnya tadi yang luka itu dibawa dan diletakkan di paha Nabi SAW di bangku, dan juga sampai menghembuskan nafas yang terakhir di atas pangkuan baginda Rasulullah SAW. Baginda memakai teruskan juga naik ke atas. Di antara mereka yang bersama setia dengan Rasulullah adalah Sayyidina Talha, dan ada beberapa orang daripada Ansar. Baginda berusaha untuk menaiki bukit untuk berselindung atau berbentengkan dengan bukit itu yang tidak mudah dinaiki oleh kaum musyrikin. Setiap kali baginda naik, nak angkat tubuh badannya itu dengan keadaan muka yang begitu banyak darah yang muncul, sehingga kata Siti Fatimah mengatakan, saya juga dapati darah itu semakin banyak keluar daripada pipi Rasulullah, sebab bahagian pelipis ini, bagian pipi Nabi itu luka dan juga panah mengenai kepada bahagian daging dalam di atas gigi Nabi SAW, dan giginya pun terlepas juga. Syahid adalah saya gunakan air, saya dapati darah semakin mengucur, maka saya ambil itu tikar yang terbuat daripada daun-daun korma atau daun pokok yang ada pada waktu itu dibakar, dan bakaran daripada debu itu diambil dan diletakkan pada pipi baginda Rasulullah SAW untuk menghentikan darah itu tidak mengucur daripada wajah Nabi Muhammad SAW. Syahid adalah keadaan pada waktu itu memang cukup menyayat hatilah kalau boleh dikatakan bahasa sekarang. Hasil adalah Rasulullah ketika ingin naik ke atas bukit itu tak mampu nak mengangkat tubuh badannya karena luka yang begitu banyak, sehingga itu dikejar oleh kaum musyrikin. Kata baginda Rasulullah, siapa di antara kamu yang turun ke bawah itu untuk melawan kepada mereka? Kata Talha, ana ya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, kamu tunggu di sini bersama dengan saya.
maka turun salah seorang daripada kaum Ansar melawan kepada kaum musyrikin. Oleh karena kaum musyrikin ramai pada waktu itu, jadi orang Ansar pun kalah juga. Sementara Nabi berusaha nak menaiki juga, dikejar juga, kata sampai lagi turun untuk lawan kepada mereka. Turun lagi, kata Talha, saya Rasulullah, kamu bersama dengan saya, kata Nabi. Nabi tahu kalau Talha adalah mempunyai kekuatan dan juga mampu untuk melindungi kepada Rasulullah SAW. Maka pada akhirnya orang itu pun turun dan juga kalah dalam peperangan itu, terbunuh juga, sehingga pada akhirnya baginda ketika ingin menaiki sebuah tempat di atas bukit itu tak mampu nak bawa atau nak menaiki tempat itu, baginda mengatakan kepada Talha untuk menyangkut atau macam duduk ke bawah itu, dinaiki oleh Nabi dan diangkat oleh Talha, sebab Talha adalah mempunyai kekuatan yang luar biasa. Dan baginda pun pada waktu itu pakai dua baju besi nak mengangkat tubuh badan baginda Rasulullah. Adalah bukan semua orang mampu untuk mengangkatnya. Alhasil sampai baginda pun naik ke atas bersama dengan Talha bin Ubaidillah, ya, pada waktu itu bersama setia dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Syahid adalah Talha yang pada waktu membantu Nabi menaiki gunung. Baginda tidak mampu sebab baginda memakai baju besi. Sebab baginda memakai baju besi, dan itu adalah dua baju besinya, sehingga berat kepada tubuh badan baginda Rasulullah untuk menaiki gunung tersebut. Hatta istawa ila sakhra, sehingga menaiki di atas bukit. Keberada di atas bukit, baginda dirawat oleh beberapa orang, dan di situ datang Sayyidina salah seorang sahabat Nabi SAW, saya tanya namanya, ketika merespon kepada jawaban Abu Sufyan. Abu Sufyan belum masuk Islam pada waktu itu, menaiki ke anak bukit dan beritahu U'lu Hubal, maknanya maha tinggi Hubal. Kata baginda Rasulullah jawab kepada dia, Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu adalah tinggi dan tiada yang lebih tinggi daripada Islam. Kata Abu Sufyan mengatakan, ini adalah balasan kepada peperangan yang lalu. Yang dalam perang Badar muslimin menang, dalam perang Uhud Nabi kalah. Kata Nabi SAW jawab kepada dia, beritahu tidak, ini adalah bukan merupakan kekalahan, sebab yang dahulu kami menang dan hari ini pun kami menang. Sebab yang mati di antara kami adalah di surga, yang mati di antara kamu di neraka. Dan pada hakikatnya juga kalau nak dikatakan balasan antara kaum muslimin, antara perang Badar dan perang Uhud, dalam peperangan pada kaum muslimin yang mati atau yang syahid adalah tak ramai. Kaum musyrikin yang mati pada waktu itu dalam peperangan Badar 70 orang, yang ditawan 70 orang. Sementara dalam perang Uhud kaum muslimin syahid 70 orang saja, tak ada ditawan. Siapa yang menang? Kaum muslimin. Dalam peperangan Badar itu dapat membunuh 70 orang, menawan 70 orang. Dalam peperangan Uhud kaum musyrikin hanya mampu untuk membunuh 70 orang sahaja, tidak dapat menawan kepada kaum muslimin. Ini lebih kurang daripada apa yang berlaku kepada Rasulullah SAW ketika baginda Rasulullah berada dalam perang Uhud. Apa yang dibuat oleh Talha itu menyebabkan Nabi bersabda, wajiblah Talha itu masuk surga dengan perbuatannya itu, yakni dengan melindungi dan menjaga, menemani setia kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis 86. Daripada Sa'id bin Yazid radhiyallahu anhu berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana alaihi yawm Uhud dir'an dhahara bainahuma.
Tentunya Rasulullah SAW dalam peperangan Uhud memakai dua baju besi, yang satu menutupi yang lain.